Baik, kembali dalam berita wilayah. Angkatan Pertahanan Awam Malaysia EPM Melaka hantar pasukan bantuan ke daerah terjejas banjir di Johor. Pengarah EPM Melaka, Lieutenant Colonel PA Kamarul Shah Muslim berkata, pasukan respon bencana sokongan paras dianggotai 13 pegawai dan anggota selain aset logistik seperti lori, kenderaan pacuan 4 roda dan bot. Yang digunakan, yang sekarang masih lagi digunakan beroperasi di pada peringkat awal hari Isnin lepas kita berada di Keluang membantu banjir di membantu EPM Negeri Johor untuk operasi di daerah Keluang dan pada hari Selasa pasukan paras EPM Melaka telah pun digerakkan ke Kota Tinggi bagi membantu EPM Negeri Melaka EPM Negeri Johor untuk operasi-operasi menyelamat di daerah Kota Tinggi lah dan masih berada di sana. Jelas beliau, tiga pasukan paras di Melaka bersiap siaga secara bergilir untuk memberi bantuan pantas termasuk kepada negeri berdekatan yang terjejas banjir. Golongan peniaga di Kota Tinggi menjangkakan tidak dapat meneruskan perniagaan masing-masing dalam tempoh terdekat. Ini kerana mereka masih bimbang jika banjir berulang kembali. Tutup dululah sebab kata ada gelombang kedua kan. Jadi kita mungkin tutup dulu sementara ni. Cuma kita kemas saja dulu. Nak berniaga semula tu tak pastilah bila. Paling lama pun mungkin seminggu lah. Ada tak barang yang sempat diselamatkan? Ada. Macam apa tu? Macam balang air. Untuk barang-barang masak ada sikit lah. Yang lain memang tak sempat. Air cepat naik. Terlalu cepat. Lepas saya solat, saya toleh belakang tengok air dah penuh ni. Paras mana tu bang? Dia naik terus sampai atas pada buku lali. Memang tak sempat nak buat apa, tak sempat. Hari ni lah, sini lagi ada sikit je. Hari ni lah. Kita tengok ada sikit air, kita memang kemat dulu lah. Nanti sudah kering lah, lagi susah cuci. Jadi, you plan nak buka kedai balik bila? Belum tahu lagi. Belum tahu lagi. Nak tutup dulu dah. Banyak barang sudah tak ada, mau beli lagi. Banyak barang nak beli lah. Dua rakan diberkas selepas disyaki mengedar dadah di hentian bas Batu 34 Pontian, Johor. Ketua Polis Daerah Superintenden Muhammad Syofi Taib berkata, dadah seberat 315 gram dan 5 telefon bimbit dirampas. Nilai rampasan dadah dianggar hampir RM10,000. Sebuah kenderaan turut disita dan suspek berusia 28 dan 34 tahun itu juga positif dadah. Kes disiasat di bawah Akta Dadah Berbahaya 1952. Perkeso Negeri Sembilan menyampaikan faedah pengurusan mayat dan faedah pencen penakat di bawah skim keselamatan pekerja Perkeso kepada waris orang berinsurans Abdul Muiz Zakaria yang maut dalam kejadian kemalangan pada 30 Disember tahun lalu. Menurut pengarahnya, Nur Muhammad Bakhtiar Muhammad Akhir, pencarum yang bekerja sebagai penghantar barangan bermajikan itu layak menerima faedah pencen penakat sebanyak 53% iaitu sebanyak RM1,049.75 sebulan. Manakala faedah pengurusan mayat dibayar sebanyak RM2,000 secara one-off. Dengan hasrat kita tak mau ada sesiapa yang tertinggal. Nobody's left behind. Itu falsafah kita pada ketika ini dan kita cuba melindungi sebanyak mungkin rakyat Malaysia di bawah pelindungan keselamatan sosial yang mana kita boleh tawarkan kepada semua rakyat Malaysia. Alhamdulillah, syukur kepada Allah kerana dia pernah, orang yang pernah cakap, senang mu'in, senanglah milik abadi. So, kesenangan tu kita tak tahu dalam bentuk apa. Rupanya dia hantar dalam bentuk macam ni selepas dia pergi. So, saya memang tak expect benda ni semua. Saya terimalah ketentuan Allah. Sebab dia selalu cakap kepada dia. Dia kata, Umi doakan saja dia supaya dia boleh senangkan Umi dengan abadi. Mangsa berusia 29 tahun itu maut di tempat kejadian dalam kemalangan melibatkan sebuah motosikal di Jalan Sungai Landak, Seremban pada 30 Disember lalu.